Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ada lagi lah melaporkan di Marina Coffee Resort Kompati. Kelihatan di dalam rakaman ini adalah tak lain dan tak bukan, iaitu keluarga kepada cikgu-cikgu sekolah daripada Sekolah Menengah Agama Tengku Ampuan Jemaah. And it seems that they are ready and eager to start the fun game, and hopefully that everybody will be ready. Toilet. We do have a cameraman here. Okay, angkat video.